Bayangkan sebuah pulau di tengah Laut Mediterranean. Hari ini, dunia mengenali pulau itu sebagai sebahagian Itali, tanah pizza, pasta dan gereja-gereja lama. Tapi beberapa abad dahulu, dari menara-menara di pulau ini, azan pernah berkumandang. Qadi Maliki memerintah mahkamah dan bahasa Arab menjadi bahasa kuasa. Inilah kisah Sicily, di sebuah pulau di Eropah yang pernah menjadi dunia Islam selama lebih 200 tahun sebelum nama-nama itu hilang dari buku teks sejarah popular. Sebelum abad ke-9 Masihi, Sicily berada di bawah Empire Byzantine, kuasa Kristian dari Konstantinopel. Secara rasmi, mereka yang berada di pulau ini adalah Kristian. Tetapi di sebalik itu, ramai penduduk tidak puas hati dengan cukai yang berat, pentadbiran yang jauh dan terasa terpinggir dari pusat kuasa. Sejak abad ke-7 lagi, kapal-kapal dari dunia Islam sudah sesekali muncul di sekitar Sicily melakukan serangan laut dan percubaan penjajahan. Namun semuanya kecil dan tidak menggugat kedudukan Byzantine secara serius. Perubahan besar hanya bermula bila musuh paling berbahaya, Bizantin bukan datang dari luar tetapi dari penduduk mereka sendiri. Pergaduhan politik dan perebutan takhta di Konstantinopel semakin menjadi-jadi. Pada tahun 827, seorang komander Bizantin bernama Euphemius bangkit memberontak terhadap maharaja selepas kalah dalam perebutan kuasa dia lakukan sesuatu yang hari ini mungkin dianggap pengkhianatan dia meminta bantuan dunia Islam di Afrika Utara kerajaan Aglabiah di Ifriqiya, kawasan yang hari ini merangkumi Tunisia dan sekitarnya, menyambut peluang ini. Mereka menghantar satu ekspedisi besar yang bukan dipimpin sekadar oleh seorang general biasa, tetapi oleh seorang ulama dan qadi mazhab maliki bernama Asad ibn al-Furat. Bayangkan seorang tokoh ilmu yang biasa mengajar fiqh kini mengetuai armada laut menuju ke arah sebuah pulau Kristian di tengah Mediterranean. Pada 14 Jun 827, mereka mendarat di Mazara del Vallo di pantai barat Sicily. Di sinilah kempen penaklukan panjang bermula. Ia mengambil masa lebih 70 tahun penuh dengan peperangan, pengepungan, wabak penyakit dan naik turun politik untuk menguasai Sepenuhnya pulau Sicily itu. Beberapa tahun selepas pendaratan pertama, kota penting Palermo jatuh ke tangan Islam pada tahun 831. Kota ini dinamakan semula sebagai Balam dan dijadikan ibu kota. Dari sini, kuasa Islam mula tersusun dan meluas. Dalam dekad-dekad seterusnya, bandar-bandar utama Sicily ditawan satu demi satu. Menjelang awal abad ke-10, pulau ini pada hakikatnya sudah berada di bawah pemerintahan Islam, walaupun penduduknya kekal berbilang agama dan bangsa. Di bawah pemerintahan baru ini, Muslim, Kristian dan Yahudi hidup dalam sistem undang-undang berlapis. Pulau ini ditadbir sebagai sebuah emirat dengan pembahagian kepada beberapa Wilayah utama yang semuanya tunduk kepada emir di Palermo, bahasa Arab menjadi bahasa rasmi pentadbiran dan perdagangan, sementara bahasa Greek dan Latin terus hidup dalam gereja, biara dan komuniti lama. Pada peringkat politik, kuasa di Sicily melalui beberapa tangan bermula dengan Aglabiah iaitu kerajaan Sunni, kemudian Fatimiyah dan akhirnya dinasti tempatan Kalbit yang mempunyai fahaman Syiah memerintah dari pusat pentadbiran di Palermo. Di zaman Kalbit inilah Sicily mencapai kemuncak kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi sumbangan paling besar pemerintahan Islam di Sisili bukan sekadar pada peta politik tetapi pada tanah dan air datangnya orang Islam mengubah cara pertanian dijalankan di pulau itu secara radikal mereka membawa masuk tanaman baharu seperti oren lemon tebu kapas beras pistachio dan pelbagai jenis sayuran hari ini orang mengaitkan mediterranean dengan buah sitrus dan makanan tertentu tanpa sedar bahawa sebahagiannya datang melalui inovasi pertanian dunia Islam namun yang paling revolutionary ialah sistem pengurusan air melalui pembinaan qanat iaitu saluran bawah tanah yang membawa air dari kawasan tinggi ke ladang dan bandar mereka menukar sicily daripada pertanian yang bergantung terhadap hujan kepada sistem pengairan yang tersusun dan berterusan. Hasil dari pertanian yang makmur dan kedudukan geografi yang strategik, Palermo bangkit menjadi salah satu bandar terbesar di Eropah pada abad ke-10. Ia mempunyai pelabuhan antarabangsa, pasar khusus, sistem cukai yang teratur dan mata wang emas sendiri. Bandar ini menjadi penting kerana ianya menghubungkan Eropah, Afrika Utara dan Timur Tengah. Walaupun angka populasi berbeza mengikut sejarawan, ramai bersetuju bahawa Palermo sebaris dengan Cordoba dan Kaherah sebagai antara bandar utama dunia Islam ketika itu. Namun seperti banyak wilayah Islam lain, kemakmuran tidak kekal selamanya. Kejatuhan Muslim Sicily bukan kerana mereka ketinggalan teknologi atau ekonomi, tetapi kerana perpecahan dari dalam. Konflik etnik antara kelompok Arab dan Berber, pertelingkahan politik dan perebutan kuasa dalam dinasti Kalbit melemahkan struktur pemerintahan. Apabila pusat kuasa berpecah dan saling bertelagah, musuh luar mendapat peluang keemasan. Tentera Norman dari Eropah Utara mula melancarkan kempen penaklukan ke atas Sicily bermula tahun 1061. Secara berperingkat, kota-kota penting jatuh dan akhirnya penyerahan terakhir berlaku pada tahun 1091. Dalam tempoh sekitar satu abad, sebuah pulau yang pernah menjadi contoh sistem Islam di tengah Mediterranean bertukar kembali menjadi wilayah Kristian di bawah Raja-Raja Norman. Yang menariknya, kejatuhan politik Islam tidak serta-merta memadamkan pengaruh Islam di Sicily. Pemerintah Norman mengekalkan banyak elemen sistem yang dibina oleh Muslim. Mereka mengekalkan sebahagian besar struktur pentadbiran, menggunakan pegawai Muslim dalam birokrasi dan dalam beberapa dekad pertama, bahasa Arab masih digunakan dalam dokumen rasmi. Istana-istana Raja Kristian dibina oleh tukang Muslim, dihiasi dengan seni bina yang jelas bercerita cirikan Islam termasuk Mukarnas iaitu ukiran arkitektur Islamik dan tulisan Arab pada dinding. Zaman itu dikenali sebagai era Arab Norman dan hari ini diiktiraf UNESCO sebagai warisan dunia kerana keunikan gabungan Islam dan Kristian dalam satu seni bina. Namun, keadaan ini tidak berkekalan. Pada abad ke-13, toleransi terhadap komuniti Muslim semakin berkurang. Pemerintah Hohenstaufen, khususnya Frederick II, memindahkan komuniti Muslim Sicily ke Lucera di tanah besar Itali. Menjelang sekitar tahun 1300, kehadiran Islam sebagai komuniti yang tersusun di Sicily hampir lenyap sepenuhnya. Sekarang yang tinggal hanyalah dalam bahasa, dalam nama tempat, dalam makanan, dalam sistem pertanian dan dalam seni bina yang masih berdiri di Palermo, Cefalu dan Monreale. Sejarah Muslim Sicily menunjukkan bahawa Islam bukan hanya datang ke Eropah sebagai musuh di pintu kota tetapi pernah menjadi nadi Mediterranean, membina sistem sistem pertanian, bandar global dan struktur pemerintahan yang berfungsi dan efektif. Ia juga mengajar satu pengajaran pahit, apabila umat berpecah, kuasa politik boleh hilang dan identiti boleh dipadam dari peta namun kesan ilmu dan tamadun yang dibina tidak mudah dihapuskan ia terus hidup dalam masyarakat yang mengambil alih walaupun nama asalnya cuba dilupakan mungkin soalan paling penting untuk kita hari ini bukan sekadar bagaimana Islam sampai ke Sisili soalan yang lebih relevan ialah mengapa kisah seperti ini jarang diceritakan dalam sejarah Eropah moden kerana selama kita hanya diberi satu versi kami cerita kita lupa bahawa di tengah laut Mediterranean pernah wujud sebuah pulau Eropah yang suatu ketika dahulu adalah dunia Islam. So bila melihat atau mendengar Pulau Sicily atau bandar Palermo, ingatlah suatu ketika dulu dunia Islam pernah menguasai dan memajukan kawasan tersebut.